Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya nak membuntut persoalan uh, perjanjian penjualan kedaulatan negara uh, uh, dengan Amerika. Pertama, uh, ia tidak boleh dipanggil perjanjian perdagangan. Ia tidak boleh dipanggil perjanjian ekonomi dengan Amerika kerana perjanjian itu memang menggadaikan hak dan kedaulatan negara. Kenapa saya panggil itu? Pertama sekali ialah uh, semua pergerakan kita akan diputuskan oleh Amerika uh, Dalam hal ini, perkara eh, pertama yang semua orang harus sedar ialah Perlembagaan negara Tidak ada artikel yang melindungi hak bumi putera Tetapi melalui perjanjian, pergadaian hak kedaulatan negara ini uh, Benda ini tidak boleh berlaku eh, Contoh uh, kita kena memastikan malaysia berada pada pas uh, ekonomi terbuka pasaran bebas contohnya sebelum ini uh, GLC negara eh? Uh, diberi ruang untuk masuk sebarang tender atau mendapat projek kerajaan atas nama uh, ia adalah JLC kerajaan ataupun ada benda-benda yang kita bagi atas nama hak orang Melayu itu sebenarnya melalui perjanjian ini tertulis secara jelas tidak dibenarkan eh? tidak boleh ada sebarang uh, dipanggil gangguan terhadap pasaran kalau orang, semua nak masuk tender semua boleh masuk tender dia terbuka jadi Uh, jangan cerita lagi dah bukan kata saja hak bui putera Melayu malah kalau di bawah program mitra eh, kawan India ataupun peribumi yang lain Sabah dan Sarawak ia tidak dibenarkan lagi uh, dia kena kalau nak bersaing mesti bebas dan terbuka dua ialah aa, apa yang berlaku kalau kita aa, contohnya negara China eh, datang nak melabur di sini. Tetapi negara China ini syarikatnya dinaungi oleh kerajaan daripada China. Itu pun sebenarnya tidak boleh lagi aa, berlaku. Dan ini sebenarnya mengganggu kedaulatan kita dengan siapa kita nak berniaga. Kita terpaksa pada bila-bila masa kalau Amerika nak sebarang data sebarang maklumat bagaimana projek ini diperolehi Jadi kita kena Kita kena bentangkan dengan Amerika Kedua ialah Dalam kera ini uh, Contoh saya ambil Dalam isu halal Ada banyak Tapi dalam isu halal eh? uh, Bagaimana kita terpaksa Akur dengan Amerika Dengan badan-badan yang diputuskan Halal untuk Amerika Halal Malaysia ni kena ikiraf. Nah Kalau halal Amerika Bagi mana-mana Produk Ataupun apa juga uh, apa namanya ni status halal kepada mana-mana pihak kita terpaksa untuk iktiraf benda ini ha? dua perkara ini saja maknanya hilang mandiri kita ha, jadi ha, itu belum lagi disebut persoalan bagaimana kita terpaksa kita ada minyak, kita ada kes tapi kita terpaksa beli dengan Amerika ha? kena melalui perjanjian ni kita terpaksa beli pesawat dan ha, banyak benda lagi Akhirnya untuk menyelamatkan keuntungan uh, penurunan tarif sekitar 12 bilion kita terpaksa hilang 100 bilion dalam masa 5 tahun dan ini memberi impak besar terhadap ekonomi negara dan uh, yang ketiga dalam perkara ini yang saya kita kena tengok betul-betul ialah uh, ini melanggar perlembagaan kita huh? Aa, kuasa pemutus yang selama ini dilindungi aa, dengan kuasa eksekutif kita kena faham kerajaan Malaysia ini kuasa eksekutif paling tinggi sekali di Hidigonago ada banyak dalam pasal nanti dan kita terpaksa melakukan pindaan undang-undang untuk mengikuti perjanjian yang dibuat di mana kuasa penakut ini hilang kuasa federalisme contohnya REI eh nadi bumi hasil bumi ni ialah hak kerajaan-kerajaan negeri yang akhirnya diserahkan juga ke perjanjian ini untuk diputuskan oleh Amerika jadi apa yang berlaku ialah semua orang uh, kena faham uh, perjanjian ini setakat ini belum lagi dituntaskan kalau di Amerika tu dia ada proses mahkamah agung dan sebagainya dan kalau di Malaysia ini dia perlu dibentangkan di parlimen, bukan ditaklimatkan seperti mana yang Zafrul buat bukan ditaklimat uh, Anwar dan sebetulnya bercakap kita tak faham dan dan uh, tak baca Pertama saya nak bagi tahu perjanjian itu kita telah koleksi dan kita dah baca Dan ia menggadaikan hak dan kedaulatan Dan saya desak ia dibahaskan secara tuntas di parlimen Bukan dibentangkan tetapi bukan ditaklimatkan Tetapi dibentangkan supaya boleh dibahaskan di parlimen Tanpa kelulusan parlimen seharusnya Malaysia tidak Seorang Perdana Menteri tak boleh putuskan Jangan berlindung di sebalik Tak cuba berlindung Oh, kita kaki tangan awam yang buat Saya bagi tahu maklumat-maklumat yang kita perolehi, salinan perjanjian yang kita perolehi adalah daripada kaki tangan awam, pegawai pegawai tinggi kerajaan, peringkat kurus dan sebagainya yang turut tidak berpuas hati dan risau dengan impak dan kemasa panjang kedaulatan negara. Kita punya sejarah panjang daripada 1511 kita dijajah, kita berlawan, akhirnya 1957 lahan-lahan kita memperolehi kuasa Uh, mentadbir secara mandiri dan merdeka nampaknya Anwar Ibrahim ini adalah uh, betul lah saya cakap uh, betul jangkaan kita dia adalah orang yang menggadaikan kedaulatan negara dan hari ini terjadi rumusan daripada benda ni ialah uh, ini adalah kerana sikap Anwar Ibrahim mula-mula apa yang Anwar Ibrahim buat dia nak tutup dia hebat lebih daripada orang lain Malaysia selama ini negara berkecuali eh, kekuatan Malaysia semenjak daripada Tengkuh Tuan Rahman, Tuan Razak dan sebagainya sampailah ke zaman Tuan Nur Mahabik termasuklah ke zaman Najib Razak uh, kita negara berkecuali kekuatan kita negosiasi dan sebagainya adalah kekuatan kita hubungan diplomatik dengan negosiasi yang mementingkan kepentingan negara ialah kedalatan apa kelebihan kita tapi malamnya Anwar Ibrahim secara saya tak pasti dia sedar atau tidak telah membawa Malaysia kepada peluang perang ekonomi Malaysia menyertai BRIC eh, apabila Malaysia menyertai BRIC Malaysia, Malaysia dah tidak lagi berkecuali eh, dan apabila itu, Amerika telah membuat serangan balas Dengan uh, memberi tekanan Sebab rakan dagang utama Malaysia ialah Amerika Kita hantar barang, hantar chip, hantar banyak ke silikon Valley Amerika, ekonomi kita bergantung dengan itu Maka Amerika menggunakan ruang ini untuk menekan Jadi, uh, tiba-tiba kalau kita tak buat benda ni kita akan kononnya kita akan ditekan kita akan hilang peluang pekerjaan dan sebagainya benda ini berpunca daripada kebodohan Anwar Ibrahim kerana uh, memasukkan mesir dalam perangkap yang akhirnya dia tak boleh selesaikan okay. uh, tapi Anwar tak akan kisah kerana yang dia kisah ialah besok dia boleh jadi berdiri lagi atau tidak uh, kepada rakyat harus menyatukan kekuatan berbagai latar politik berbagai uh, siapa siapapun kamu, dia harus menyatu untuk melawan ini. Itu yang pertama. Kedua, kepada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuan Agong, kena faham betul-betul bahawa uh, pernah kena sekali menyelamatkan raja-raja Melayu rakyat selamatkan raja-raja Melayu apabila uh, apa namanya ni uh, penjajah British membawa uh, Malayan Union no, Malayan Union ya, dia dah sayang tau, no. serah kuasa dia ya. dah sayang tak, serah kuasa, dia dah, dah surrender, tetapi rakyat turun untuk pertahanan dengan Melayu, kali ini sekali lagi saya merasakan rakyat bersedia untuk turun ha? untuk mengembeling kekuatan tetapi dia Melayu perlu buka mata ha? dan ini demi kedaulatan negara ha, maknanya Raja Melayu kena bersama dengan rakyat kali ini kepada parti-parti politik saya nasihatkan jujur saya bagi tahu ini bukan persoalan Ani nak jadi Perdana Menteri Abu nak jadi Perdana Menteri ataupun ha, nak bersaing dalam parti yang si ha. berhentilah semua benda mengarut ini tumpu betul-betul masalah hak utama negara bagi isu kedaulatan Siapa sahaja yang menentang, melecehkan ataupun tidak melihat hal ini penting Ia adalah uh, satu perkhianatan dan penderhakaan kepada negara Okey, soalan uh, Saya nak soalan yang okay, Mana saya dengar Yang Malaysia uh, diberikan, uh, Dibadikan uh, menjadi menjadi Dibadikan Adi BRI, okay, uh, okay, apa yang berlaku, ialah Sudah tentu Malaysia tidak boleh menjadi tak BRI. Sebab segala movement Malaysia, keputusan ekonomi Malaysia, perlu dirujuk balik kepada rumah putih White so, House. Seolah-olah kita ini dijajah. Jadi uh, apa guna uh, BRI menerima kita? BRI eh, Brazil, Russia, India, China, Afrika Selatan dan sebagainya ini, menerima kita sebagai anggota BRI dalam keadaan kita tidak boleh ada lagi kemerdekaan kita kita ditolak oleh BRI itu adalah satu isyarat jelas bahawa Malaysia hilang kemerdekaannya BRI hanya berusaha dengan negara yang ada mandiri dan merdeka sendiri okay. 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 Ya, Bagaimana ini Ketua Kepan tadi selepas dengar keputusan tadi Ketua Keong dengan keputusan Mahkamah. Okey, hari ini saya berdepan dengan keputusan uh, pendakwaan eh berkenaan dengan kes himunan di depan istana negara himunan selamatkan tanah air uh, Dua tahun lepas apa yang berlaku eh dan saya didakwa kerana itu. Uh, hari ini terbukti bahawa uh, ini merupakan tindakan buang masa membazirkan sumber kerajaan menyusahkan kaki tangan awam seperti yang saya sebut dulu apabila mahkamah menolak uh, kes ini di mana pendawaan gagal establish kes ini tak ada kes lah jadi saya ditolak bebas dan dilepaskan pertama kedua ialah kena faham eh saya ditangkap di uh, RNR TAPAH, pakai baju Melayu tidur dalam lokap besok pakai baju Melayu pergi ke mahkamah saya didakwa dengan tiga pertuduhan pada ketika itu dan ini salah satu pertuduhannya dan Alhamdulillah saya bebas dan pada ikan ini, ini syarat jelas kepada rakyat tangkapan tengah malam, eh, Tomo masih berada dalam lokap lagi sekarang uh, sebenarnya tidak perlu hanya untuk menakutkan rakyat meletihkan kami aktivis dan menyalah guna kuasa dalam kerajaan uh, tapi apakan daya kita kita terpaksa berdepan dengan ini jangan takut terus bangkit dan lawan malah saya percaya a uh sebuah negara sendiri sedap pendawaan yang lemah dan tidak boleh jadikan kes mereka sendiri gagal menampilkan kes itu di mahkamah tetapi saya percaya uh, rejim ini akan tekan untuk uh, keluarkan apa namanya ni uh, rayu balik kes ini saya, saya, saya percaya dan yakin benda itu akan berlaku sebab kerajaan ini tidak pernah uh, akan belajar bahawa rakyat sedang memerhati dan bersedia untuk menghukum mereka uh, kes ini juga tadi itu tadi saya ingatkan kepada parti-parti politik kes ini merupakan kes pengajaran saya yang sangat besar sebenarnya selain daripada saya berterima kasih kepada uh, sahabat saya ketua Rafiq dan pasukannya yang tampil secara pro bono kes ini juga uh, di mana saya bukan sekadar dipiti daripada luar dalam parti saya sendiri dihina pertama uh, saya dihina dengan uh, ketua penerangan parti menyebut Krup naik turun mahkamah masuk keluar balai lokap ini merupakan orang bodoh dan tak ada otak kedua ialah dalam parti saya pimpinan parti menyebut uh, betul saya tak ada duit uh, saya tapi saya kaya semangat eh? mereka ada pimpinan parti yang rapat dengan presiden parti menyatakan saya ini uh, pengemis PR saya ucap terima kasih kepada rakyat uh, betul jamin saya dibayar oleh rakyat segala kos lain dibayar oleh rakyat dan itu saya melawan bagi pihak rakyat nah, tetapi janganlah sampai saya dihina sedemikian rupa kepada parti sekali lagi kepada parti-parti parti politik ada yang politik yang bergaduh dan bertembung ini kamu bercakap soal hidup Melayu kamu bercakap soal perjuangan rakyat adakah perjuangan rakyat dan hidup Melayu dan sebagainya ini-ini hanya penyedap ucapan semata-mata stop all the nonsense satukan kekuatan kita buang perbezaan parti politik, bukan perbezaan dalam parti politik, parti politik pun ini. semua kena menyatu dalam payung besar, saya setuju dengan Tuan Dr. Mahdi bin Muhammad ini ujian kita, Allah menghantar Anwar Ibrahim apa dia sebenar Nuh Ibrahim itu dan ini adalah cabaran kalau semua orang menyatu kekuatan insyaAllah kedaulatan negara boleh kita pertahankan saya ada satu soalan yang yeah. berkenaan dengan semalam uh, apa Tuan Haji Muhammad ada bagi ber, uh, penerangan berkenaan dengan uh, timbal balik antara US dengan Malaysia hmm. apa respon daripada timbal balik macam mana oh yang tu ah ha. yang utama yang, yang berkenaan timbal tu tadi yang saya saya ulas panjang berkenaan dengan Jangan panggil pada semua di luar sana jangan panggil ini perjanjian perdagangan jangan panggil ini perjanjian ekonomi ini adalah perjanjian penggadaian hak dan kedaulatan negara